Steering point ni ha. Angka lu keluar ni. Thank you, Bu Om Jian ni. Saya kat dalam. Oh. Kan dah nak dekat sini lah. Dah, cara. Yang angkua. Angkua lah. Kemakal lah. Enganan tila, kan siemin ai engan soi moilai, kuli kondu na lo hirfu. Oi kerei kite ai engan tila to. Kanin, poin pakat kan soi dia. Ni tiang te hiang, ni sing ni citu minan tila. Ni ang panga hi normal, ni ang lo hi abnormal, ni ang ni boksilo ang lo ni tia boksilo. I call me not normal. Not normal, how is it? I'm a limp, hey, eh? I'm just a little sick, my lady. I hear Lamar cancer, he's going to be clark, I see him who can no longer remember. So that he did not want to know, yeah. Dia kamu pahat awa vision statement. Mau tak jadi sesuatu yang betul asal betul. Karena mau tak jadi kacut ni tak kacut cuak tu hati ya. Macam tuan macam tuai ni som ni lepana. Awa tu nak reang yang kan kacuan. Oh, makta doi, matik ton makta doi hir, tuhle di bawah somni pengah omah tadi. Hei, tuna re tangapuin chalta ilang mizora mina kan bufai mamo kum zahicu su alayhi ini. So, cokai kakadim tabata, eh, apa tamo tak, eh. Department dang song song dia tan nai dang pa si la, kan wa kien mau ikoi pu yang muka dia, kan hoi si ya. Di China tu soi de bo ha, atok to atok to, tu to ruan di oh, in le kabu siang, siang mai ni pakar mau kabel le ni, kecuk kalungan di leka, atau kisiam ila kohari nai sam muka dia. Mau nak soi debat ni assembly proceeding ha? Mau jumpa soi sana? Aci kacik nak call kan mau hati? Kalau kata nak kala, kalau kata mau jumpa call siam dah angkat hilah. Ansiama kau ti aron tengon, naik tua tunkar aron tengkarin. Ano mau nak call po kali aron tengan? Ama tuan tak kahani kata. Boleh terdeci kahalon kah? Ama tuan tak kahani kata. Boleh terdeci kahalon kah? Katia nasi lupa kah ini ni. Milo angkau kah? Kami zaman zaman kah dah nolak memang zat tane, tapi ada macam ni. Hei, di kucing kenyia, ane ye lo kah? Boleh lah. Kalau lo tak kah, pengsan kah teri selai ngah. Mil tak kincar nim, di kucing ngah. Alai akar oh, di kucing nak kau lembok siap insuang. Asli huna huna suang kau kanda.
ane na tin metanga kiu atianga akil peibit na. Jodiang kauso omre na yung mga tiya. Eh, tan ram lal gering ako matitsuan ako mangayo na. Amaro tuhan na ito ito. Jinkuhi asin no tan lor ani ah. Afil pay big report na siya. At siya rawa po itlao ang bimoleng na siya. Ay, ang ay benji ito lo, di ang mong tanong naman. Eh, Dungta kahangkal ya, minum kau kau ya. Bola tu nak minum ya. Eh, kasi yang malu kala. Sa tekin kau orang dia. Sa tei sor nak kau kau tei kerum pensur. Eh, tiada sor jadi ya. Allahu dah inhuan malu kala ngah asor zoom. Asor dia. Biar lewat nak akal hezir. Oh mana nanti aku mangai roda tilai. Kau kan leader, kau kui lakukan. Aku sangat hujung aku hujan. Aku zon itu angkuh kau berus ya, mana? Aku dia umaya leader ka. Kuar bangga macam zeta. Jangan kuli kau nak cang cuanin bong kau lah cuan lo berda bong ni lah. Kuli kau kau hebat kau tahu lah. Ini kan lewat dia. Tangkal tu nelayan kan pel betul ni.